Geng, adik ni main dekat Kak Prik. Sukap. Apa nama adik? Siapa nama? Izzat. So, go-kart session dah habis. Sekarang nak jalan dekat sini. Dan dekat sini ada paintball, archery, buggy. Ni ATV. So, okay. Ni aku nak pergi belakang sana. Belakang sana ada pocket bike. And diorang cakap kat aku diorang ada, apa diorang panggil, Vin? Competition lah. Bukan competition, motor lagi satu tu, motocross. So tak tahulah motocross dia macam mana. Tapi kena bawa motor sendiri. Oh, motocross kena bawa motor sendiri. Rent. Rent ni lah tempat lah. Track saja. Track saja. RM2 ke RM15. Oh, macam tu. Okay, sampai sana nanti aku video balik. Jom. Bye. Putih, gelap sikit. Tapi budak ni punya cornering memang power lah. Geng, adik ni main dekat Kak Prik. Super Cup. Apa nama adik? Siapa nama? Izzat. Agak dia cabut. Sekejap. Good luck. Kebalik dulu. Okay. Race total. Alright, okay bang. Kita jumpa lagi bang. Baik-baik. Okay, tu adik Izzat. Nanti korang sokong dia dekat Kak Prik. Okay, dek. Bye.